Dalam pada itu, Timbalan Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Bong Mohtar Radin memberitahu setiap parti dalam GRS mempunyai kerjasama erat dan kesefahaman padu dalam memastikan matlamat utama kerajaan baharu tercapai. Ini iaitu untuk membantu kerajaan negeri membangun ekonomi, membela untuk nasib rakyat, melaksanakan aku janji, iaitu manifesto yang telah kami tawarkan kepada rakyat, dan fokus utama iaitu membendung serangan penyakit COVID ini.